2100 perancangan ekonomi. Yang Mohd Datuk Pengerusi, Kementerian Ekonomi merupakan nadi utama dalam merangka hala tuju pembangunan sosial ekonomi bagi menentukan silin dan pengagihan peruntukan pembangunan, menyeraras pelaksanaan projek-projek utama serta memantau kemajuan inisiatif nasional Sehingga ke peringkat wilayah dan negeri Maka di sini saya ingin membawa dua perkara Untuk perhatian yang kementeri, uh, kementerian Iaitu yang pertama adalah isu kesesakan lalu lintas Di bandar Maharani Dan projek jalan pintas ke Mua Furniture Park MFP Dato' pengurusi Bandar Muar telah lama menjadi tulang belakang industri perabot sehingga digelar sebagai bandar perabot Malaysia. Ia menyumbang kepada lebih daripada 60% ekspor negara dalam bidang perabot ini. Muar Furniture Park telah dilancarkan oleh Yang Amat Bomat Menteri Perdana Menteri yang keenam pada tahun 2017 ia tidak bukan saja ya ia bukan saja pemulaan tetapi lebih kepada pelengkap kepada ekosistem sedia ada untuk membawa industri perabot ke tahap nilai tambah yang lebih tinggi di sebalik potensi ekonomi ini kita berdepan dengan satu cabaran yang besar iaitu kesesakan lalu lintas di sekitar bandar Maharani yang semakin teruk. Kesesakan ini bukan sekadar isu keselesaan tetapi satu isu sosial ekonomi yang boleh menjejaskan produktiviti, logistik dan kualiti hidup warga muang. Apabila MFP mula beroperasi, jumlah kenderaan berat dijangka akan meningkat secara mendadak keluar masuk lori kontena dan pengangkut kenderaan pengangkutan barang akan menambah tekanan kepada jalan persekutuan FT5 dan jalan negeri J32 dua laluan utama yang kini sudah cukup sudah cukup sesak bagi mengelakkan kesan trafik yang lebih teruk. Rancangan Tempatan Daerah MUA 2030 telah mengenal pasti satu projek yang penting iaitu projek Jalan Pintas Simpang Sungai Terap Jorak Paya Panjang Laluan J32 MUA Johor Bukit Pasir Bypass ke MUA Furniture Park sepanjang 12.2 km yang menghubungkan terus MFP ke raya plus tanpa perlu melalui pusat bandar. Projek ini bukan sekadar jalan baru tetapi satu laluan ekonomi strategik untuk mengalihkan trafik industri keluar dari pusat bandar dan mengurangkan kesesakan dan memastikan kerancaran operasi MFP serta perniagaan-perniagaan lain di bandar Maharani. Namun begitu, Datuk, Datuk Pengurusi, saya difahamkan bahawa Jabatan Kerja Raya telah berulang kali mengembukakan cadangan projek ini untuk pertimbangan. Tetapi masih belum diperuntukkan bajet. Setiap kali dirujuk seorang ini, alasannya adalah projek sudah diluluskan tetapi tiada peruntukan. Saya ibadakan projek ini sebagai yoyo. Mengapa yoyo? Kerana kadang dia tinggi, kadang dia rendah. Apabila ditanya, dia kata ini adalah keutamaan, keutamaan pertama dalam senarai JKR Negeri Johor. Tetapi kadangkala dia akan turun semula ke bawah. Kadangkala dia akan naik. Maka saya merayu kepada Yang Berhormat Menteri. Kebetulan Yang Berhormat Menteri ada di sini. Supaya kita betul-betul melaksanakan projek ini pada tahun hadapan. Bermula pada tahun hadapan sempat masih sempat lagi walaupun ada sedikit terlewat. Saya harap projek ini tidak akan lagi menjadi yoyo dan dia akan kekal sebagai keutamaan yang pertama dalam tahun 2026 nanti. Yang Berhormat, saya juga ingin memohon penjelasan Mengapakah projek ini sering kali ditangguh-tangguhkan? Dan apakah status projek jalan pintas ke MFP ini? Adakah kementerian, bukan adakah saya harap, saya memang rayu dan harap kementerian bersedia untuk mendahulukan projek pembangunan untuk projek ini, memandangkan bahawa MFP akan beroperasi sepenuhnya? dalam masa yang terdekat. Datuk Engusi, kita tidak mahu bahawa apabila taman perindustrian ini dibuka secara rasmi, tetapi kemudahan sokongan asas masih lagi tertangguh. Instru infrastruktur jalan raya bukan bukan pelengkap, tetapi dia adalah prasyarat utama kepada pembangunan industri. Sekiranya laluan keluar masuk MFP tidak efisien, Maka pelabur terpaksa menanggung kos logistik yang tinggi. Dan akhirnya, dia akan menjejaskan daya saing MOA sebagai hub industri pelabur antarabangsa. Sekali lagi, saya meminta dan merayu kementerian supaya mempertimbangkan projek ini sebagai projek sokongan segera dalam kerangka perancangan ekonomi wilayah Johor Utara. Datuk Pengerusi. Perkara kedua yang ingin saya bangkitkan adalah berkenaan dengan pembangunan sistem pengangkutan rel awam Sila gulung. di pantai barat Johor. Dalam rancangan fizikal negara keempat, RFN 4, di bawah teras pertumbuhan dinamik dan seimbang. Kerajaan telah menetapkan bantramat untuk memastikan sistem rangkaian rel menjadi tunjang utama pengangkutan negara. Antara strategi yang digariskan adalah meningkat meningkatkan ketersambungan rel antara bandar dan wilayah bagi membolehkan sistem rel berfungsi sebagai bulk carrier yang berkelajuan tinggi selamat dan mampan. Datuk Pengerusi, dalam konteks ini, RFN 4 turut menekankan kepentingan laruan rel berkelajuan tinggi Kuala Lumpur Johor Bahru dan sambungan ke Singapura, HSL1A. Sebagai jajaran alternatif bagi koridor pengangkutan yang paling sibuk di semenanjung Malaysia. Secara strategik, jajaran ini juga berperanan melengkapkan jurang langkaian rel di pantai barat Johor yang kini yang belum dihubungkan secara menyeluruh. Jadi, saya harap Datuk Pengurusi, perkara ini diambil berat oleh Kementerian Ekonomi sekiranya HSL tidak dapat dilaksanakan KTM pun cukup memadai sebab pengangkutan dia ini penting untuk melancarkan ekonomi di bandar-bandar pekan-pekan di sepanjang pantai barat negeri Johor. Sekian, terima kasih. Terima kasih yang berhormat. Berikut